hari ni kita akan buat bancuhan untuk kita tanggalkan bulu. Okey. Bahan pertama yang perlu kita ada adalah semestinya gula. Gula ni dalam 200 gram dan air water dalam 100 gram dan air jeruk, jeruk pula, air limau. Okey, saya guna limau ni. Dalam 100 juga. 100 dan 100. Okey. Okey, let's go, kita buat. Kacau dan terus kacau sampai gula itu larut, sampai dia hingga berbuih dan pastikan dia tidak hangit lah, supaya benda tu jadilah. Okey. Kita boleh lihatlah, nampak dia punya tu dah berbuih dan nampak macam nak ambil. Jadi tu lepas ni dah bolehlah angkat. Tapi bagi dia macam pekat sikit supaya dia tak cair atau tak jadi. Despite the challenge, all you gotta do is leave it better than you found it. It's gonna get difficult to stand, but hold your balance. I just say whatever, cause there is no way you're round it. Everyone falls down sometimes, but you just gotta know it'll all be fine. It's okay. It's okay. Kita dah nampak dia dah pekat. Okey, kita boleh tutup api dan kita tuang kat kertas putih ni sebab kita nak tunggu dia sejuk dahulu, sebab kita nak gunakan, takkan kita nak guna panas kan. Lecun. Up and nothing works, okay, you feel surrounded. Gotta give your feet some gravity to get you grounded. Untuk cabut bulu-bulu yang ada lah. Dan selamat mencuba dan enjoy video saya.